Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera, salam ceria kepada semua penonton yang bersama-sama kita pada petang ini 20 Oktober 2021. Selamat datang ke webinar TVET JPNJ siri ke-11 bagi mata pelajaran pertanian anjuran unit TVET Sektor Pembelajaran Jabatan Pendidikan Negeri Johor yang dikendalikan oleh Barisan Jurulatih Utama Pertanian Negeri Johor. Yang berusaha Encik Kamaluddin bin Abu, Ketua Penolong Pengarah Kanan TVET Jabatan Pendidikan Negeri Johor. Yang dihormati Encik Nur Azam bin Yusof, Ketua Penolong Pengarah TVET Jabatan Pendidikan Negeri Johor, merangkap Pegawai Meja Mata Pelajaran Pertanian. Yang dihormati Pegawai-pegawai SISC Plus TVET Negeri Johor. Yang dihormati Encik Muhammad Hasif bin Abdul Hamid, panel penyampai webinar TVET C11 pada hari ini, para guru yang menjadi tulang belakang webinar pada hari ini iaitu Cikgu Nordin bin Ehsan dari SMK Teluk Kerang, Pontian, pengerusi panel perunding mata pelajaran Negeri Johor, jawatan kuasa teknikal webinar pada hari ini iaitu Cikgu Muhammad Fazin bin Muhammad Subri dari SMK Seri Macap, Simpang Renggam, Cikgu Nurul Hazikah binti Supari dari SMK Pekanbaru Muar dan Cikgu Luqman bin Muhammad Alimi dari SMK Felda Tenggaruh Mersing. Barisan Jurulatih Utama Pertanian Negeri Johor, tuan-tuan, puan-puan, rakan guru serta semua murid yang dikasih sekalian. Apa khabar semua? Semoga Allah SWT sentiasa memberikan segala kemudahan kepada semua. Sentiasa senyum, jangan stres dan sentiasa fokus untuk meneruskan tugas dan mempelajari ilmu baru. Saya, Mas Hamizan binti Harun, moderator anda pada hari ini akan menyelenggarakan sesi webinar siri 11 bagi tahun 2021. Terima kasih kepada semua yang setia di channel YouTube Unit TVET JPNJ. Nampaknya ramai pelajar yang menonton webinar pada hari ini. Okey. Nurul Syahira, Muhammad Azam. Okey, Assalamualaikum. Fatia Wani. Okey, ada yang datang dari daripada tak nyatakan pula ya. Sekolah mana? Okey. Tak apa. Okey, tuan-tuan, puan-puan dan murid yang dikasih sekalian. Mohon kongsikan pautan webinar kita pada hari ini kepada semua rakan-rakan murid, khususnya murid-murid pertanian di negeri Johor. Guru lain juga dijemput bersama untuk menonton dalam webinar C11 yang tidak lain tidak bukan bertujuan meningkatkan ilmu dalam menyampaikan PDPDR secara berkesan. Amat rugi jika rakan guru tidak menyertai webinar pada kali ini kerana kita akan bersama panel yang sangat hebat. Bagi yang menonton di channel YouTube Unit TVET JPNJ, boleh tulis di ruangan komen anda dari sekolah mana atau negeri mana untuk bersama-sama kita lihat kebersamaan serta komitmen semua pada hari ini. Nampaknya kita dah nampak daripada sekolah SMK Pekanbaru Muar. Assalamualaikum Nur Azlina. Okey, terima kasih kerana menonton. Alright. Seterusnya, bagi memberkati webinar siri 11 pada petang ini, marilah sama-sama kita menadah tangan memohon keberkatan ilmu yang bakal disampaikan oleh panel kita pada hari ini. Dengan itu, dijemput yang dihormati Ustaz Haji Hazrul Nizam bin Muhammad Syahibik, Penolong Pengarah Bahasa Jabatan Pendidikan Negeri Johor untuk membacakan doa. Dipersilakan. الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم
Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Ya Allah ya Karim, kami merafakkan setinggi-tinggi kesyukuran kepadamu di atas limpahan kurnia dan rahmatmu. Kau izinkan kepada kami untuk berkumpul pada hari ini dalam talian program webinar TVET peringkat negeri Johor. Ya Allah ya Tuhan kami, sesungguhnya kami merancang untuk melaksanakan program ini pada hari ini bagi menyatakan kesungguhan kami dalam memberi sokongan yang padu kepada warga pendidikan negeri Johor demi meningkatkan ilmu pengetahuan dan menambah kecemerlangan serta kualiti kerja dalam melaksanakan amanah dan tanggungjawab. Ya Allah ya Munzil al-Barakat, berkatilah usaha-usaha kami, mudah-mudahan dengan usaha kami permudahkanlah bagi kami khususnya yang bersama pada hari ini dalam menerima dan memahami setiap ilmu yang disampaikan serta diberikan kekuatan ingatan dalam dan kemudahan kefahaman terhadap ilmu yang diberikan. Ya Hayya Qayyum Ya Zal Jalali Wal Ikram, Ya Allah kurniakanlah kepada kami kekayaan ilmu pengetahuan dan hiasilah diri kami dengan sifat lemah lembut dan muliakanlah kami dengan ketakwaan dan indahkanlah diri kami dengan kesihatan. Ya Allah Ya Aziz, kurniakanlah kepada kami jiwa yang tenang dan tenteram. Hiasilah diri kami dengan sifat syukur, redha, sabar, ikhlas, amanah dan bertanggungjawab. Kau jauhkanlah daripada kami sifat ujub, riak, takabur, fitnah, mengadu domba, sangka buruk dan khianah. Ya Rashid, Ya Rahman, Ya Rahim, jika ada di kalangan kami mereka yang diuji dengan kesusahan, maka kau bantulah mereka, permudahkanlah urusan mereka. Jika ada di kalangan kami mereka yang bersedih hati, berikanlah ketenangan dan jalan keluar kepada mereka. Jika ada di kalangan kami yang sedang berhajat dengan keperluannya, maka tunaikanlah hajat mereka dan cukupkanlah keperluan mereka. Jika ada di kalangan kami mereka yang diuji dengan sakit, maka kau sembuhkanlah mereka, Ya Allah, agar dapat beribadah bersama kami. Sesungguhnya engkaulah Tuhan yang maha mendengar dan mengasihi. Ya Allah, Ya Rashid, suburkanlah sifat-sifat yang mulia dalam jiwa-jiwa kami dengan sentiasa merasa redha di atas nikmat dan rahmat yang telah dikurniakan kepada kami. Mesrakanlah di antara hati-hati kami, tunjukkanlah kami jalan yang selamat, hindarilah diri kami dari sifat-sifat mazmumah dan siramilah kami dengan sifat-sifat mahmudah. Ya Allah Tuhan kami, lindungilah kami, keluarga kami, anak-anak kami, jiran tetangga kami dan negara kami dan seluruh dunia daripada wabak COVID-19. Ya Allah, sembuhkanlah mereka yang telah dijangkiti, sembuhkanlah mereka yang sedang dirawat, Ya Allah. Berikanlah kekuatan dan kesabaran kepada barisan hadapan kami yang sedang bertungkus lumus berjuang merawat pesakit-pesakit dan memerangi wabak ini, Ya Allah. Ya Allah, Ya Zal Jalali wal Ikram, sesungguhnya kami amat sedih dengan apa yang menimpa kami ini, Ya Allah. Hanya Engkaulah yang maha berkuasa, berilah kami kekuatan, Ya Allah. Berilah keupayaan agar kami menghadapi semua ini. Semoga kami dapat memperbaiki kekurangan kelemahan kami, Ya Allah. Semoga ada hikmah di sebalik ujian. Semoga ada hikmah di sebalik ujianmu ini. Semoga semakin kuat keimanan dan ketakwaan kami kepadamu, Ya Allah. Ya Jabbar, Ya Mutakabbir, kami sedar banyak yang mahu kau tunjukkan kepada kami atas musibah ini. Ampunkanlah kami, Ya Allah, jika ini adalah kemurkaanmu kepada kami. Jentiklah hati kami agar kami sedar akan kesilapan yang telah kami lakukan. Semoga kami sentiasa bermuhasabah diri kami. Semoga dapat diperbetulkan kehidupan kami, Ya Allah. Ya Allah, jadikanlah perjumpaan program kami ini sebagai perhimpunan atau sebagai program yang dirahmati. Dan jadikanlah persiapan kami selepas ini sebagai perpisahan yang kau pelihara daripada bahaya dan keburukan. Allahumma ja'al jam'ana haza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'alillahumma fina wa la ma'ana wa la mayasma'una syaqiyya wa la matruda wa la mahruma. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Amin, amin, ya rabbal alamin. Terima kasih kepada yang dihormati Ustaz Haji Hazrul Nizam bin Muhammad Syahibik atas pimpinan doa tersebut. Semoga Allah Subhanahu Taala kurniakan kelancaran webinar pada petang ini. Sekali lagi, saya berharap agar para hadirin kongsikan link webinar pada hari ini serta dapat terus berada hingga ke akhir webinar. Satu jam selepas webinar ini berlangsung,
Pautan kehadiran akan diberikan dalam ruangan chat dan jangan lupa untuk mengisi kehadiran supaya anda layak untuk mendapat sijil penyertaan dan kehadiran akan dicatat dalam SPLKPM rakan guru masing-masing. Tuan-tuan, puan-puan dan murid yang dikasih sekalian, kami khususnya guru-guru pertanian negeri Johor dan semua guru TVET negeri Johor akan tuan-tuan, puan-puan dan murid yang dikasih sekalian, kami khususnya guru-guru pertanian negeri Johor dan semua guru TVET negeri Johor yang lain ingin merakamkan jutaan terima kasih kepada Barisan Unit TVET, Sektor Pembelajaran Jabatan Pendidikan Negeri Johor yang diterajui oleh Yang Berusaha Encik Kamarudin bin Abu, Ketua Penolong Pengarah Kanan TVET Jabatan Pendidikan Negeri Johor, Yang Dihormati Encik Nur Azam bin Yusuf, Ketua Penolong Pengarah TVET Jabatan Pendidikan Negeri Johor merangkap Pegawai Meja Mata Pelajaran Pertanian, Yang Dihormati Penolong Pengarah TVET Jabatan Pendidikan Negeri Johor yang terdiri daripada Encik Hadi bin Kamaldin, Puan Hairul Nur Ashikin binti Harun serta Encik Junaid bin Yasir. Terima kasih atas kepimpinan, kebersamaan dan kerjasama Barisan Unit TVET Sektor Pembelajaran Jabatan Pendidikan Negeri Johor yang cukup hebat atas usaha dalam mengembleng tenaga mematabatkan TVET di negeri Johor melalui penyediaan pelbagai platform kepada guru untuk memudahkan para guru menyalurkan ilmu kepada murid. InsyaAllah, Unit TVET Sektor Pembelajaran Jabatan Pendidikan Negeri Johor sentiasa peka terhadap cabaran yang mendatang, terutamanya ketika menghadapi cabaran norma baru dalam dunia pendidikan. Tuan-tuan, puan-puan dan murid yang dikasihi sekalian. Sesi webinar kita pada hari ini akan diisi dengan satu perkongsian ilmu oleh seorang panel yang cukup hebat, khususnya dalam teknik menjawab soalan SPM Mata Pelajaran Pertanian. Sebelum itu, suka saya bacakan sedikit tentang biodata beliau. Nama diberi Muhammad Hasib bin Abdul Hamid, bertugas di SMK Tunku Putra Batu Pahat Johor. Beliau berpendidikan daripada Universiti Putra Malaysia dalam Bachelor Pendidikan Sains Pertanian. Kedua, Universiti Tun Hussein On Malaysia dalam Sarjana Pendidikan Teknik dan Vokasional dan Jabatan Pembangunan Kemahiran JPK di dalam Diploma Lanjutan Kemahiran Malaysia dan Pengurusan Latihan Vokasional. Sungguh sumbangan beliau, iaitu yang pertama, sebagai setiausaha panel penyelaras Mata Pelajaran Pertanian Negeri Johor. Kedua, jurulatih utama Mata Pelajaran Pertanian Daerah Batu Pahat. Ketiga, pentaksiran kawasan kerja khusus Mata Pelajaran Pertanian. Dan juga, guru sumber Mata Pelajaran Pertanian Daerah Batu Pahat. Pencapaian beliau, iaitu mendapat anugerah perkhidmatan cemerlang pada tahun 2008 dan 2016. Wow, cukup hebat. Dengan itu, saya dengan rendah dirinya menjemput dan mempersilakan panel kita pada hari ini yang dihormati Encik Muhammad Hasib bin Abdul Hamid untuk menyampaikan perkongsian ilmu beliau. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera, salam ceria kepada semua penonton yang bersama-sama kita pada petang ini, khususnya murid pertanian. Terima kasih kepada Puan Moderator Cikgu Mas Hamizan dan juga kepada semua murid-murid dan tahniah saya ucapkan kepada semua murid, khususnya murid pertanian, turut diraikan guru-guru pertanian daripada negeri Johor khususnya. Malahan ada juga saya lihat daripada luar daripada Johor yang sudi-sudi menonton untuk webinar kali ini di bawah satu tajuk
yang saya rasakan amat penting untuk pelajar yang akan menduduki SPM mahupun pelajar-pelajar tingkatan 4 yang bertajuk Lakaran Dalam Pertanian. Yang berusaha Encik Kamaruddin bin Abu, Ketua Penolong Pengarah Kanan TVET Jabatan Pendidikan Negeri Johor. Yang dihormati Encik Nur Azam bin Yusof, Ketua Penolong Pengarah TVET Jabatan Pendidikan Negeri Johor, merangkap pegawai meja mata pelajaran pertanian. Yang dihormati pegawai-pegawai SISC Plus TVET Negeri Johor. Dan jutaan terima kasih kepada rakan-rakan guru yang menjadi tulang belakang webinar pada hari ini. Cikgu Nordin bin Ehsan dari SMK Teluk Kerang Pontian, pengerusi panel perunding mata pelajaran Negeri Johor. Cikgu Muhammad Fazrin bin Mat Subri dari SMK Sri Macap Sempang Renggam. Cikgu Nurul Hazikah binti Supari dari SMK Pekanbaru Muar. Dan Cikgu Lokman bin Muhammad Alimi dari SMK Felda Tenggaru Mersing. Jutaan terima kasih. Dan tidak lupa saya ucapkan ribuan terima kasih juga kepada rakan guru yang sentiasa memberikan input kepada saya dalam menyediakan bahan untuk boleh saya sampaikan kepada rakan murid mengenai tajuk pada hari ini, iaitu Lakaran Dalam Pertanian, iaitu kepada guru Cikgu Hamidah binti Muhammad, SMK Datuk On Batu Pahat. Dan yang kedua Cikgu Zulfitli Muhammad daripada SMK Ceneh Baru Kemaman Terengganu. Baru berpindah ke sana tu, asalnya daripada SMK Datuk On. Dan juga kepada Cikgu Nordin bin Ehsan dari SMK Teluk Kerang, Pontian dan semua rakan-rakan lain yang sudi memberikan kepada saya input yang membenarkan saya menyampaikan kepada rakan mahupun khususnya kepada murid-murid sekalian. Baik, tajuk hari ini sentiasa ingat dalam fikiran, iaitu Lakaran Dalam Pertanian. Okay. Kita ada tingkatan 4 dan kita ada tingkatan 5. Ada dua buku teks yang berbeza, tingkatan 4 dan tingkatan 5, yang pelajar-pelajar gunakan untuk pelajari dan pelajar gunakan untuk mendapat jawapan bagi soalan-soalan yang dikemukakan. Baik, dua, tingkatan 4, tingkatan 5. Dan mungkin ada murid-murid sekalian yang mengikuti, yang telah mengikuti pelbagai jenis program lain dalam menjawab soalan peperiksaan, tapi kali ini dia berbeza sedikit. Penekanannya ialah kepada khas lakaran yang boleh digunakan, yang boleh dihasilkan untuk soalan pada bahagian A dan juga pada bahagian B, kertas soalan SPM. Baik. Baik, kita lihat kepada paparan skrin. Saya mohon rakan-rakan murid, minta maaf rakan-rakan guru mahupun murid-murid, kita tumpukan sedikit perhatian terhadap perkara yang akan disampaikan. Okay. Tajuk Lakaran Dalam Pertanian, empat jenis gambar yang saya paparkan ini. Okay. Kita ada tingkatan 4, kita ada belajar dua tajuk yang besar. Manakala tingkatan 5, kita pun belajar dua tajuk yang besar. Okay. Kita pergi satu persatu. Okay. Di tingkatan 4, masihkah anda ingat pelajar murid-murid pertanian? Dah lama kita tak berjumpa secara bersemuka ni. Inilah buku teks pelajar tingkatan 4 tahun ini dan pelajar tingkatan 5 tahun ini. Jangan lupa buku teks ini tingkatan 4 yang telah anda pelajari. Apa yang telah anda pelajari? Okay, sila lihat balik isi kandungan yang telah dipelajari. Murid-murid sekalian, lihat balik. Ini penting. Kadang-kadang kita terlupa. Kita tengok saja isi. Sedangkan pada muka surat hadapan sudah adanya kandungan yang dipelajari oleh murid-murid mahupun rujukan kepada guru. Dua jenis. Minta maaf, dua bahagian. Yang pertama, tingkatan 4, pelajar-pelajar mempelajari yang pertama bab 1 sains tanah. Manakala bab yang kedua pengeluaran poultry. Dua bab saja pada murid-murid sekalian mahupun rakan guru. Tak banyak, dua bab saja murid-murid yang dipelajari. Tapi rasa macam banyak sangat nak belajar ni. Tenang. Tengok balik, rehat dulu, relax dulu. Cuba lihat sesuatu. Rupanya tak banyak. Cuma pecahan bagi setiap bab tu yang banyak.
Okey, sains tanah kita dah belajar. Di bawah sains tanah kita ada tanah, pemuliharaan tanah, baja dan pembajaan. Manakala di bab 2, pengawalan pengeluaran poultry, murid-murid mempelajari penternakan poultry, perumahan poultry, nutrisi ternakan poultry dan pengurusan ternakan poultry. Baik, kita pergi untuk tingkatan 4 dahulu, satu persatu. Lakaran yang boleh dilakar dan soalan yang boleh keluar sama ada dalam peperiksaan percubaan SPM atau peperiksaan akhir tahun yang boleh dilakarkan, yang boleh digunakan oleh guru untuk dikeluarkan sebagai soalan sama ada di bahagian A ataupun pada bahagian B. Okey, baik. Yang pertama, di tingkatan 4, murid-murid akan mempelajari perumahan poultry. Dalam soalan, dalam lakaran yang boleh digunakan dan dihasilkan, dijelmakan sebagai soalan, satunya ialah perumahan poultry. Dalam buku teks unit 2.2, saya ingatkan balik kepada murid mahupun rakan guru. Saya sendiri pun kadang-kadang terlupa, ya. Okey. Dan pada muka surat 128 buku teks tingkatan 4 di bawah tajuk reka bentuk dalaman reban. Okey, reka bentuk dalaman reban. Okey. Baik, dari bawah reka bentuk dalaman reban kita ada beberapa reka bentuk. Yang pertama, reban satu tingkat ataupun lantai sarap. Okey. Reka bentuk yang kedua dikenali sebagai reban tertutup jenis lantai tinggi. Okey. Dan yang ketiga, reban tertutup jenis dua tingkat. Okey, so ini ya reka bentuk dalaman reban yang boleh ada, yang telah murid-murid pelajari di tingkatan 4 di bawah tajuk perumahan poultry. Dari aspek perumahan poultry, soalan yang ini, dalam bentuk lakaran telah keluar soalan SPM 2018 bahagian B bagi tajuk ini. Untuk bahagian lakaran, sentiasa ingat, saya cikgu terangkan ni ialah untuk bahagian lakaran. Bahagian B pernah keluar soalan ini pada SPM 2018. Okay? Dan jumlah markah yang diberikan bagi murid yang diperuntukkan. Kalau murid-murid sekalian menjawab soalan ini, satu bahagian ini, satu soalan ini, markah yang diberikan di antara 3 hingga 5 markah bagi lakaran tersebut. Baik, mari kita lihat bagaimana lakaran tersebut. Masihkah anda ingat? Okey. Rajah 2.21. Okey. Pelan lantai susun atur reban tertutup lantai tinggi. Okey. Nampak yang ni, alamak, cikgu macam mana cikgu? Kompleks sangat. Okey. Ada pelbagai. Ada pelbagai jenis. Ya. Yeah. Kadang-kadang pelajar dia nak tahu macam mana nak ingat banyak ni, ha. Ya. Cuba kan. Betul-betul Cik Kemas, banyak sangat yang nak diingat kan? Betul eh? Kalau lihat pada paparan ni banyak sangat nak diingat tu. Okay, kita ingat kalau kita ambil satu persatu. Okey. Baik, saya paparkan dulu eh. Cikgu paparkan dulu. Baik. Biasanya kalau cikgu banyak sangat ni cikgu, kalau tengok kepada pelan lantai ni cikgu, banyak sangat nak diingat. Okey. Cuba kita fikirkan kalau kita lah nak hidup selesa, apa yang kita perlukan? Oh, kita perlukan kipas, berangin. Maka kita perlu adanya kipas exhaust. Betul? Keperluan kita nak hidup, kita nak makan, nak minum. Oh, kita ada pen feeder. Okey, kita ada nipple drinker. Itu antara keperluan. Kalau benda-benda hidup memang memerlukan keperluan asas yang begitu. Okey. Jadi kita lihat satu persatu. Soalan peperiksaan SPM 2018 pernah keluar soalan ini di mana murid dikehendaki melakar, okay, melakar bahagian-bahagian tertentu mengenai pelan lantai susun atur reban. Okey, yang pertama kita pergi yang pertama. Yang pertama kalau lihat di sini, panel kawalan automatik. Okey, saya tak nak sentuh fungsi dan sebagainya, tapi cikgu nak bincangkan mengenai lakaran. Dekat mana duduknya panel kawalan automatik? Okey. So panel kawalan automatik biasanya dia akan letakkan di sini.
Okey, sebaris dengan ni biasanya ada 1, 2, 3. Dan di hujung ni kalau bulat ini untuk makluman murid-murid, ini dikenali sebagai silo, iaitu tempat penyimpanan makanan. Okey, so yang pertama. Yang kedua, yang ini pintu, pintu masuk kepada pelan lantai kepada rebana ni. Ini pintu masuk, perlu ada pintu masuk. Kalau ini ialah tangga, okey. So murid dikehendaki melakarkan pintu. Murid-murid diberikan segi empat-empat tepat ni tau. Para pelajar murid-murid semua diberikan segi empat tepat ni, cuma nak susun dekat mana tu? Panel kawalan. Panel kawalan mesti susun kat sini murid-murid. Ada satu, ada dua, ada tiga. Dan pintu mesti masuk dekat sini. Okey, ini ada pintu juga. Pintu kecemasan. Tapi inilah utama. Okey, yang kedua Yang ketiga, dalam setiap reban ataupun perumahan poultry, mesti ada pengesan suhu dan juga kelembapan. Okey, ini sesuatu di sini yang berwarna purple ini. Yang keempat, kipas exhaust. Ini mesti kenal lah ni. Banyak ni sangat ni. Okey, macam belakang hujung roket ni kan. Inilah kipas exhaust. Perlu ada pada susun atau reban tertutup lantai tinggi ataupun reban-reban yang lain. Perlu ada. Yang kelima, pan feeder. Pan feeder ni apa? Nanti cikgu akan tunjukkan selepas slide ni apa itu pan feeder. Iaitu tempat pemberian makanan kepada poultry. Yang keenam, ini bidai. Bidai telah dibincangkan sebelum ni. Bidai ni untuk tujuan apa? Macam mana? Cikgu, ini bidai macam mana saya nak lukis? Okey, bertenang murid-murid. Tak perlu lukis. Tak sekadar macam ni saja. Tetapi pastikan ada label. Okey. Yang ketujuh, nipple drinker untuk minuman ternakan poultry. Dan yang kelapan ialah hopper. Okey. Baik. Di dalam pelan lantai ini ada susun atur yang dipaparkan. Saya nak murid-murid sekalian bila melakar ini, okey, pastikan bila melakar, pastikan lepas lakaran bentuk simbol, tak perlu lukis bentuk sebenar bagi pelan lantai ini. Okey, itu yang pertama. Yang kedua, selepas dilakar, pastikan label. 1, 2, 3, 4. Cikgu, berapa banyak label yang saya nak buat? Okey, berapa banyak label dan berapa banyak yang saya nak tulis? Pastikan cikgu ingat paling kalau bolehlah saya nasihatkan kepada murid-murid buat paling minimum 4. Buat 4 dan cuba lihat dalam buku teks. Ini cikgu ambil dalam buku teks tau. Bagaimana label dibuat dan bagaimana anak panah tersebut ditunjukkan. Anak panah menunjukkan ke arah susun atur reban tersebut. Okey. So ini yang pertama, iaitu dalam situasi lakaran yang pertama yang boleh murid-murid hadapi peperiksaan, murid-murid kena menjawab. Ni yang pertama Dekat macam mana? Yang ni dia akan hilang. Dan dalam semua hilang ni. Pelajar Okey, baik. Sekejap, kita patah balik sekejap. Okey, ni semua hilang ni. Nantikan macam mana. Okey, seterusnya. Yang ini. Ini panel kawalan automatik. Jangan lukis panel ni pada lakaran tersebut. Hanya lukis simbol sahaja. Okey, ni untuk refresh balik kepada murid-murid sekalian mahupun rakan-rakan guru Yang ini kipas exhaust. Yang di belakang ni kipas exhaust. Okey. Ini bentuk kipas exhaust yang sebenar. Takkan nak lukis. Parah ni kan. Maka kita lukis simbol sahaja. Cukup macam hujung belakang roket. Okey. Yang ketiga, ini pan feeder. Yang ini ialah untuk tempat pemberian makanan kepada poultry. Okey. Takkan kita nak lukis benda sebenar ni. Maka kita lukis simbol. Simbol bila pelajar-pelajar atau murid-murid tidaklah labelkan, maka pemahaman orang yang melihatnya tak faham. Ni simbol apa? Ini apa? Maka silalah labelkan. Takkan nak lukis kan? Okay. Dan yang keempat, ini ialah nipple drinker. So inilah nipple drinker. Saya ingatkan refresh balik pada rakan-rakan rakan-rakan guru mahupun anak-anak murid. Okay. Ini yang pertama Lakaran dalam pertanian yang pertama iaitu di perumahan poultry, pelan lantai susun atur reban.
Next, kita pergi lakaran yang kedua. Okay. Masih lagi di bawah tajuk perumahan poultry, lakaran tersebut, iaitu sangkar. Ada dua jenis. Sangkar puyuh dan juga sangkar ayam. Cuba lihat buku teks tingkatan 4, muka surat 134 dan 135. Okay. Jumlah markah yang boleh diberikan antara 3 hingga 10 markah bagi lakaran tersebut. Dan boleh disoal sama ada di bahagian A yang mempunyai 20 soalan dan bahagian B yang mempunyai 4 soalan. Baik, rakan murid sekalian. Okay. Contoh macam ni. Ini sangkar puyuh. Cantik. Kalau dipaparkan ni, sangat cantik ni. Yang pertama, dekat mana markah yang boleh diberi ni? Kalau macam ni, kemungkinan markah yang boleh diberi kalau soalan keluar bahagian B, 7 markah. Sangat banyak tu, 7 markah. Okey, sangat banyak. Kalau kata ada satu lakaran 7 markah, kalau katakan perlukan 7 markah lagi untuk dapat A, ini boleh membantu. Ingat murid-murid lakaran, kalau dapat soalan lakaran ni, silalah buat. Maka itu, semasa peperiksaan, salah satu keperluan murid-murid datang untuk menjawab selain daripada pen dan pensel, sila bawa pensel warna. Okey, sekurang-kurangnya 3. Okey, pelajar murid-murid bawalah pensel warna, tak kira apa sahaja jenis peperiksaan yang murid-murid hadapi. Okey, peperiksaan akhir tahun, percubaan mahupun peperiksaan SPM. Itu wajib pensel warna. Yang kedua, jangan lupa kalkulator mesin kira kalkulator. Baik, kita patah balik di sini. Fokuskan pada sini. Lakaran yang kedua yang boleh digunakan untuk dihasilkan menghasilkan soalan ialah sangkar puyuh. Dekat mana datangnya markah? Markah daripada aspek yang pertama, label. Sila label. Okay. Sila label. Kalau lihat gambar ini, label yang dipaparkan ni macam ni, pemegang pintu. Kalaulah tidak ada label ini, hanya ada gambar sahaja, maka markah boleh jatuh mendadak. Dari contohnya markah penuh 7 untuk lakaran ni, boleh 3, dapat 4 saja markah. Sebab markah label boleh mendatangkan markah sebanyak 3 hingga 4 markah. Okay? Macam ni, bayangkan kalau tak ada label, saya cikgu sendiri pun tak faham. Apa pelajar ni buat ni memang tersangka puyuh kot. Kesangka ayam labelkanlah. Macam ni dibuat mentol. Ni nampaklah rupa bentuk mentol, tapi ada pula di kalangan murid-murid yang kurang mahir menulis, melukis mentol. Kesianlah kan. Jadi pihak kami faham, cikgu-cikgu faham, okey, bahagian peperiksaan faham. Maka kadangkala tak sama rupa bentuk lakaran, maka labelkan ni ada pemegang pintu, mentol, engsel, wire. Okey, surat khabar lama macam ni. Kalau cikgu nampak sekali pandang ni macam tal simen kan? Tapi bila dilabelkan ni, sarap surat khabar lama. Barulah faham. Okey. Kemudian ni bekas minuman. Ni bekas minuman. Ini bekas makanan. Ini yang pertama label. Yang kedua, markah boleh datang dari aspek warna. Itu sebab cikgu minta murid-murid sila bawa pensel warna. Okey, sekurang-kurangnya 3 warna. Okey, bawalah. Tapi janganlah buat 3 batang je warna ke peperiksaan, dia peperiksaan. Bawalah sekurang-kurangnya sekotak pensel yang sesuai lah untuk murid-murid mewarna dengan kemas. Ada juga markah. Yang ketiga. Markah yang ketiga ialah susun atur ataupun saiz. Ingat murid-murid Okey, rakan guru boleh ajar kepada murid-murid sekalian. Susun atur. Ni susun atur, kita tahu mentol kat sini susun aturnya. Takkan mentol dekat tepi ni kan? Tak logik. Okey, tak sesuai. Maka mentol perlu di atas. Itu susun atur maksudnya. Okey, itu yang pertama. Dari segi saiz, murid-murid silalah lakarkan mentol mengikut saiz yang berpatutan. Kalau katakanlah ini ialah saiz sangkar puyuh anda, maka inilah saiz yang sesuai untuk mentol dilukis. Takkan nak bam, nak lukis besar macam ni. Mentol kedabak besar macam tu kan? Tak sesuai kan? Maka salah satu aspek markah yang diberi ialah susun atur tempat makanan, tempat minuman, mentol
dan yang kedua ialah segi saiz. Markah boleh datang daripada sini. Okay, aspek inilah. Yang keempat, markah kekemasan. Cuba lihat ni, markah kekemasan ni. Wah, bagi cikgu, ini pelajar ini telah menghasilkan lakaran yang kemas. Ha, senang je. Cuba ambil masa yang cukupnya, masa panjang. Memang panjang masa, cukup. Lu lakarlah dengan sebaik-baiknya. Okey, kita lakar dengan sebaik-baiknya. Eh, untuk pelajar-pelajar sekalian ya. Untuk murid-murid sekalian, lakar dengan sebaik-baiknya. Kemudian, struktur lakaran yang betul. Maksudnya macam ni lah. Ini yang dibuat ni warna hijau ni. Yang dibuat ni ialah, betul pagar. Okey, netting. Kalau kata struktur lakaran tak betul, dibuat macam ni bulat-bulat-bulat-bulat, maka bukan lakaran yang betul. Struktur yang tak betul. Mentol mesti bulat. Itu antara contoh aspek yang boleh digunapakai yang boleh pelajar-pelajar, murid-murid boleh dapat markah daripada aspek ni. Jangan ingat eh. Label sebanyak minimum 4. Okey. Kalau boleh 4. Okay. Kemudian warna. Warna berapa? 3. Minimum 3. Kemudian kita lihat kekemasan. Kemas tak ada buat. Susun atur dan juga struktur lakaran yang betul. Okey, ada yang kurang tak? Cuba lihat balik lakaran ni. Apa yang kurangnya? Ini namanya apa? Sangkar puyuh kan? Cuba lihat balik. Puyuhnya mana? Okey, janganlah kalau tengok ni, cikgu ni tak ada puyuh. Okey, tapi untuk langkah selamat, lakarlah puyuh yang sesuai. Okey, sila ingat eh. Lakaran murid-murid eh. Ingat tak kerja kursus yang murid-murid telah laksanakan? Pelajar tingkatan 5 tahun lepas ada buat lakaran. Kan kena lukis lakaran puyuh dalam tu, salah satu aspeknya. Maka lukislah puyuhnya untuk langkah selamat. Okey, so ni yang kedua. Cikgu Asif. Ya, ya saya. Nak tanyalah kan, kalau ada soalan. Kalau misalnya yeah. Kan soalan dia nak sangka puyuh. Tapi dia buat gambar tu ialah gambar ayam. Agak-agak. Ya. Terima kasih Cikgu Mas Hamzan. Betul. Baik, kalau soalan mengarahkan murid-murid melukis sangkar puyuh tetapi sangkar lain pula yang dihasilkan. Okey, maka tidak menepati soalan, maka dari segi yang pertama struktur lakaran yang betul ini markah tidak ada. Mungkin dari 7. Ada mungkin 7, ini mungkin hilang 2. Tapi dalam sangkar tu puyuh tu dia tulis bekas makanan, boleh terimalah. Bekas minuman, boleh terimalah. Itu boleh terima. Tapi bila struktur lakaran yang salah ini sangat-sangat bahaya untuk murid-murid sekalian, sila baca soalan dengan teliti apa kehendak soalan tu nak. Okey? Nak lukis apa? Sangkar puyuh. Lukis sangkar puyuh. Sangkar ayam, tulis dekat lukislah sangkar ayam yang sesuai. Baik Cikgu Mas Okey. Okey, next. Ini pula dari segi, tadi warna cantik, ni tak warna, markah kurang ni. Apa aspek markah kurang? Warna. 3 markah boleh kurang, boleh kurang. Kalau 7, tiba-tiba hilang 2 atau 3. Contohnya macam tu. Okey. Dia cantik, kemas, tapi warna tak ada. 3 markah boleh hilang kat sini. Okey. Jadi sayang kalau murid-murid sekalian, markah tu 2 tahun belajar, tiba-tiba untuk SPM tak bawa color pencil, pencil warna. Tak boleh melakar macam ni. Tapi boleh makan hilang ni lah. Okey, saya minta . Baik, kita pergi kepada yang seterusnya. Okey, kita pergi kepada lakaran yang ketiga. Lakaran ketiga Yang pertama, kedua dah selesai. Ketiga, ketiga. Lakaran ketiga di bawah tajuk reka bentuk perumahan poultry. Okey, jumlah markah 3 hingga 5 markah boleh didatangkan, boleh diberikan melalui soalan ini. Ini soalan ni untuk tajuk reka bentuk perumahan poultry boleh disoal di bahagian A. Okey, 3 hingga 5 markah. 3 markah datang ke mana? Lakaran yang betul, kekemasan dan label. Ataupun contoh macam ni lah. Di bahagian A, soalan tersebut, namakan reka bentuk perumahan poultry. Yang ni tak bagi. Maka diminta namakan. Okey, yang ni tak bagilah bentuk ni. Nama ni reka bentuk tak diberi. Maka pelajar kena berikan nama kepada reka bentuk perumahan poultry tersebut. Ataupun nama diberi tetapi murid-murid dikehendaki melakar. Okey, so ada 4 jenisnya. Reka bentuk perumahan poultry.
Yang pertama bentuk biasa, yang kedua bentuk dua lapis, yang ketiga bentuk gabungan, dan yang keempat bentuk pisang sesikat. So ada empat jenis lakaran bagi tajuk reka bentuk perumahan poultry. Okay, baik. Cikgu dah pergi kepada tiga jenis lakaran. Ni lakaran yang ketiga. Okay. Ada apa soalan? Okay, kita pergi lah. Next eh. Okay. Baik. Maksudnya tiga lakaran tadi kita dah selesai untuk tingkatan empat. Silibus tingkatan empat dah selesai dah untuk bahagian lakaran. Tiga ya. Perumahan poultry ada dua. Pertama pelan lantai, yang kedua sangkar puyuh, dan yang ketiga ialah reka bentuk perumahan poultry. Tiga saja. Baik. Next, kita pergi kepada tingkatan lima. Yang ni yang banyak dalam ni. Ada lebih kurang enam. Saya rasa enam kot. Enam lakaran yang boleh ditanya, disoal kepada murid-murid untuk perpesaan. Okay. Pelajar-pelajar, untuk pelajar tingkatan empat, inilah buku yang akan anda pelajari tahun depan. Okay. Untuk murid-murid pelajar SPM tahun 2021, inilah yang kamu sedang gunakan. Okay. Ingat balik tak? Inilah dia. Sama juga isi kandungannya ada dua je. Okay, murid-murid semua belajar ni dua tajuk saja, tak banyak. Yang pertama ialah sains tumbuhan. Yang kedua ialah pengeluaran tanaman. Dua tajuk saja yang murid-murid pelajari. Tapi rasa ni banyak sangat kan? Tak banyak. Bila kita tanamkan minda yang positif. Tak banyaklah dua bab je. Saya boleh cover ni. Saya boleh dapat A, yakin. Tanamkan dalam minda positif, saya boleh buat. InsyaAllah SPM, keputusan yang cemerlang untuk diri murid-murid sekalian. Okay. Baik, kita pergi kepada lakaran yang pertama dalam buku teks tingkatan 5. Iaitu struktur dalaman tumbuhan. Okay. Di bawah struktur dalaman tumbuhan, kita ada pelajari struktur anatomi. Iaitu yang pertama ialah akar. Dalam buku teks muka surat 21. Struktur anatomi batang, buku teks muka surat 22. Dan struktur anatomi daun, buku teks muka surat 23. Ya Allah, cikgu nak kena lukis ke ni? Ya, kita kena belajar, perhatikan dan lukis. Cikgu akan terangkan. Okay? Baik. Setiap satu struktur anatomi ini boleh disoal dalam bentuk lakaran. Dan murid-murid boleh mendapat markah antara 7 hingga 10 markah bagi setiap struktur anatomi yang dinyatakan di atas. 7 dengan 10 banyak juga. Cikgu akan terangkan, saya rasa 7 hingga 10. Okey. Dan soalan ini, soalan struktur anatomi ini dilakar pada bahagian B. Okey, sama ada soalan 4, ada 4A, ada 4B dan sebagainya. Okay, bila empat, setiap untuk bahagian B, satu soalan ada 15 markah. Contohnya itu kan, ingat balik berapa kan? Dan sebagainya. Okay, baik. Ini struktur anatomi akar. Kalau dilihat ni, cuba kita refresh balik. Untuk pelajar-pelajar, untuk murid-murid, cuba refresh balik. Struktur anatomi akar untuk tumbuhan ada dua. Pertama ialah dicotyledon dan monocotyledon. Leader. Okey, sentiasa ingat tu. Di tu apa? Di tu dua. Di, dua. Mono tu apa? Mono tu satu. So, kita ada dicotyledon, kita ada monocotyledon. So, perbezaan struktur anatomi akar. Kalau dicotyledon, dia berbentuk macam ni lah. Bentuk campur macam ni. Inilah dicotyledon. Manakala monocotyledon, dia sebiji tengah ni. Dan bulat yang besar. Okey. Di mana xylemnya berada di dalam dan phloemnya berada di luar. Ingat tak tadi antara apa tu peraturan permarkahan yang boleh diberi, antaranya yang pertama label. Tolong saya ulang pada semua murid, label. Okey. Kalau dia minta struktur anatomi akar dicotyledon, maka murid-murid lukislah ini sahaja. Okey. Kalau diarahkan untuk melukis struktur anatomi akar monocotyledon, maka lukislah ini sahaja salah satu
sila lihat soalan, bentuk soalan macam mana. Macam mana nak soalan tersebut diarahkan kepada pelajar-pelajar, murid-murid sekalian. Okay? Dan setiap satu lakaran, yang pertama labelkan. Tadi cikgu pesan apa? Empat kan? Satu, dua, tiga, empat. Cukup. Cikgu yang Zylan Flowroom ni saya tak buat. Tak apa. Empat. Cukup. Tapi kita ingatlah yang paling asas dalam dicotyledon mesti ada xylem, mesti ada flowem. Itu label eh. Yang kedua, warna. Tengok ni ada berapa warna ni. Oh, dia ada warna putih, warna coklat pekat, warna coklat ni, kemudian warna kemerahan-merahan sikit. Ada lebih daripada tiga warna. Markah warna telah diberi. Itu yang kedua. Yang ketiga, wah kemas ni. Markah kekemasan dah dapat. Dan yang keempat, susun atur ataupun struktur yang betul. Apa kata soalan anatomi akar, soalan diminta murid-murid melakar struktur akar monokotiledon. Tapi murid-murid jawab dikotiledon. Apa berlaku? Salah dekat situ. Markah banyak akan dipotong. Kemungkinan tak ada markah langsung sebab arahannya ialah struktur monokotiledon. Tapi pelajar lukis, murid-murid lukis dikotiledon. Salah. Okey? Baik. Ini saya tunjukkan. Ini struktur anatomi akar juga. Dia boleh sama dengan, macam tadi ni. Ini berwarna. Yang ini tidak berwarna. Maka markah warna tak ada. Kemas diberi bagus. Yang kedua ialah dari segi label diberi bagus. Struktur yang betul bagus. Tetapi markah warna tidak ada. Okey, ini yang pertama. Dalam. Ya, cikgu. Kalaulah kan, andai kata budak, dia tersalah label. Memang tak dapat markah langsung lah. Dia dah kemas, dia dah complete dah. Tapi contohnya macam dia tersilap volume tu, tersalah letak, tersalah label lah kiranya. So memang tak ada markah kesian ke? Bagus soalan cikgu Mas tu. Okay. Baik, apa kalau, apa cerita? Apa cerita lah eh? Apa cerita ni kalau tersalah label eh? Kalau salah label, markah memang tak ada cikgu. Memang salah. Okay? Memang salah. Nah, kalau kata, contohlah lah kita labelkan. Kalau kita beli baju pun kan, mesti labelkan label. Ada size S, ada XS, ada M, ada L kan. Nah, kalau kita beli baju, dah label kan. Mesti kita ambil yang betul. Dalam expect label dalam lakaran ni, perlu dilabelkan pada tempat yang betul. Okay, cikgu Mas saya menjawab tak persoalan saya ni? Jawab. Okey, baik. Pelajar kena hafal betul-betul kan ni? Kalau boleh hafal lah. Tapi ingat empat cukup lah. Ingat empat cukup yang asas. Xylem dekat mana, phloem dekat mana, epidermis contohnya. Epidermis maksudnya apa? Luar kan? AP, luar. Endo, dalam. Dah empat. Dah cukup lah cikgu. Okey. Baik. Next. Yang kedua. Lakaran dalam buku teks tingkatan 5. Yang pertama kita dah pergi pada akar, kita pergi pada yang kedua. Untuk struktur anatomi batang, soalan SPM telah keluar pada tahun 2020, tahun lepas, bahagian B. Soalan inilah soalan nombor 1 dan markah diberi sebanyak 10 cikgu. Rakan-rakan guru, 10 banyak tu. Mana datang markahnya? Markah kekemasan atau jelas, 2. Label betul, 4. Nampak ni 4 ni. Kalau murid-murid buat 3 saja, maka 3 je markah. Satu lagi tak dapat. Betul? Warna 2 atau lebih. 3 markah ni. Itu saya minta untuk murid-murid sekalian bawa pensel warna dan warnakan lebih daripada 3 warna. 3 minimum lah. Lebih. Dan struktur lakaran yang betul. Kita lihat macam mana bentuk SPM 2020 ni. Okay? Ini. Struktur anatomi batang untuk monokotiledon dan juga dikotiledon. Okey, betul ke ni? Terbalik ke salah ni? Cuba lihat balik. Okey, cuba lihat balik eh. Yang penting label. 4, 1, 2, 3, 4. Setiap satu ni label. Dari segi kita cikgu dah terangkan label, warna, kemas dan struktur yang betul. Okey. Apa jadi kalau salah cikgu? Salah macam mana? Apa maksud salah? Patah balik eh. Apa maksud salah? Ini mono kan? Ini monokotiledon. Ini struktur akar. Ini struktur batang. Betul ke salah? Kita lihat. Kalau label dah salah, okay, dia minta tulis mono
soalan minta lukis monocotyledon tapi pelajar tulis lukis dicotyledon. Dah salah kat situ. Okey, pastikan struktur betul ya. Baik. Ini struktur anatomi batang. Maka ingat-ingatkanlah, belajar-belajarlah melukis. Sebab kenapa 10 markah tu banyak? 10 markah banyak. Katakanlah nak lulus markah ialah 40. 10 dalam tangan, 30 lagi? Soalan-soalan lain takkan tak boleh dapat. Tapi cikgu doakan semua pelajar, semua murid, bukan cakap cukup-cukup makan. Cikgu doakan semuanya cemerlang, dapat A plus untuk semua subjek, khususnya subjek pertanian. Okey. Baik. Yang ni pula, yang ni pula ialah lakaran yang tidak berwarna. Okey, ni pula ialah lakaran yang tidak berwarna. Okey. So lakaran yang tidak berwarna ni, markah apa tadi? Markah warna dah tak ada. Okey, markah warna dah tak ada, tapi markah kekemasan ada, markah label ada, markah struktur yang betul pun ada, kan? So kita lihat kat situ lah. Ini ya, ingat eh, empat eh. Satu, dua, tiga, empat. Ngam-ngam empat. Dilabelkan. Okey. Ini betul. Contoh, struktur ni betul, lakaran betul, tapi warna tak ada. Daripada 10, mungkin dah hilang 2 ataupun 3 markah. Jadi, 7 markah yang diraih oleh raja. Okey. So inilah struktur yang ketiga, lakaran yang ketiga dalam silibus tingkatan 5. Kita pergi kepada lakaran yang keempat dalam silibus tingkatan 5, iaitu struktur anatomi daun. Okay, soalan SPM 2019 keluar bahagian B, soalan nombor 4A, di mana markah yang diberi ialah sebanyak 7 markah. Banyak eh, mana 7 markah ni. Mana datangnya 7 markah ni? Datangnya daripada yang pertama, kekemasan. Jelas tak? 2 markah kat situ. Label 3. Tapi cikgu minta 4 kan? Tak apa, buat 4 tak apa. Jangan kurang. Kalau dikatakan minta buat 3, tapi markah 4, dah kurang 1, maka buat 4. Warna 2. Tadi cikgu kan cakap buat 3 warna dapat 3 markah. Tak apa, buat sahaja minimum 3 warna. Okay, jangan kurang. Lebih tak apa, jangan kurang. Okay, kita lihat macam mana lakaran dia. Ini lakaran dia. Okay. Inilah struktur anatomi daun. Okay. Cikgu, ya Allah, macam manalah saya nak lukis, saya tak ingat ni cikgu eh. Okay, tak apa, kita ingat ni asas. Bahagian atas ni lukis. Bahagian macam ni, lukislah macam ni, bentuk silinder macam ni. Dan silinder macam ni, nampak bentuk pun dah jadi. Kemudian bahagian bawah, mesti ada ruang. Ya, ini dikenali sebagai sel pengawal. Inilah stomata. Okay. Banyak-banyak label ni, pilihlah 4 saja cukup. 4 saja nak menulis sekalian eh. 4 saja. Mana? Cikgu, saya tak ingat, susah lah. Tak apa. Lukis macam ni. Ini senang dah. Jaringan mesofil, 1 markah. Oh, dah senang dah. Kutikel, 2 markah. Epidermis atas, 3 markah. Epidermis bawah, 4 markah. Dah. Dapat 4 markah. Yang ni, cikgu, saya tak label yang ni. Tak apa. Sebab kehendaknya ialah 4 lakaran, 4 label pada setiap lakaran. Dan pastikan warna ya. Inilah bentuk 2 dimensi. Kita akan lihat nanti struktur lain. Okey. Yang ni bagi yang tidak berwarna, markah dah tak ada lah. Daripada 10 markah tadi tu dah banyak dah hilang tu. Okey, yang ni bagi yang tidak berwarna. Baik. Yang tadi yang kita lihat ni 2 dimensi, ini 3 dimensi. Cikgu nak lukis yang mana satu? Mana-mana boleh. 2 dimensi boleh, 3 dimensi pun boleh. Yang ni murid yang excellent ni. Yang bagus ni. Dia lakar 3 dimensi ni. Murid ni telah melakar sebanyak berbentuk 3 dimensi. Kalau mampu, buatlah sebegini. Tapi untuk menjimatkan masa, soalan perpisahan kita ada bahagian A, bahagian B. Jangan habiskan masa yang banyak pada bahagian lakaran sampai nak color dengan sempurna-sempurna sebagainya, terlupa ada soalan-soalan lain. Okey, bagi murid-murid sekalian eh. Ini 3 dimensi eh. Okey. Ini 3 dimensi juga tapi bentuknya ialah ni tak ada warna. Okey? Baik. Baik, kita pergi kepada seterusnya yang ke 2 4 yang kelima. Lakaran yang kelima bagi buku teks tingkatan 5, struktur anatomi bunga. Lakaran boleh di soalan boleh keluar dalam bentuk lakaran struktur anatomi bunga. Okey.
Markah aspek yang sama eh, murid-murid sekalian eh, label 4. 1 2 3 4. Ha, yang kedua, warna. Warna berapa tadi cikgu minta? Minimum 3. Merah, hijau, kuning. Adalah. Merah pekat, hijau pekat, hijau kuning. Dalam ini lebih 4. Ha, cukup. Okey. Susun atur. Baik. Pelajar-pelajar sekalian, tak perlulah kalau kata cikgu, saya tak mampu nak lukis, saya tak ingat ni. Yang bahagian ni. Okey. Organ pembiakan jantan, organ pembiakan betina. Tak apa. Tak ingat ni tak apa. Tapi lukis ni, ni pun dah memadai. Lukis sebahagian ni kan. Cukup memadai keratan rentas. Kemudian labelkan sahaja. Ovule, steel, stigma, debunga. Dia tulis lah. Ini enter. Boleh saja. Susun atur yang betul eh. Jangan salah pula. Enter ni lukis kat stigma. Ha, kan salah susun atur tu. Ha, label salah pula. Stigma tu dilabelkan kat sini. Ya, ini tulis lukis enter. Kan salah tu. Ha, maka pastikan label dan susun atur adalah betul. Right, next. Kekemasan. Ini sangat marvelous lah. Macam yang cikgu boleh bagi, yang cikgu boleh cakap ni. Okay. Tengok. Cuba perhatikan betul-betul. Okay. Bila perhatikan betul-betul, murid ini menghasilkan lakaran yang sangat kemas. Okay. Dan struktur lakaran yang betul. Maka tadi, berapa tadi markah ni? 10 kan? Boleh dapat 10 markah kat sini. Okay. 10 markah, label katakan 4. Okay. Warna katakan 3, 7. Susun atur betul 2. Kekemasan 1. Contoh, struktur lakaran 1. Jadi, markah bagi lakaran, dia berkisar di bahagian label, warna, susun atur, kekemasan dan struktur lakaran yang betul. Okey. Ini yang tidak berwarna lah. Maka markah kurang daripada aspek warna. Okey. Dan 3 markah boleh hilang. Okey. Warna eh. Warna. Baik. Kita pergi kepada yang ke-6. Lakaran yang ke-6 dalam silibus tingkatan 5. Okey. Yang ke-6 boleh keluar reka bentuk sistem hidroponik NFT muka surat 104. Yang kedua ialah aerofonik muka surat 106 dan vertigasi muka surat 108. Soalan boleh keluar di bahagian B yang markahnya ialah sebanyak 7 hingga 10 markah bagi setiap lakaran. So tadi yang kita dah selesai 5. So ini yang ke-6 lakaran hidroponik. Yang ke-7, lakaran aerofonik. Dan yang ke-8, lakaran vertikasi. Kita lihat eh. Ha, cuba lihat ni. Ini seorang murid telah menghasilkan sebuah sebuah lakaran yang sangat bagus ni. Okay. Label ada berapa? 1, 2, 3, 4. Okay. Cikgu label Hasib. Ya, Cikgu Mas Amizan. Ada soalan ni daripada pelajar. Ya, daripada Chris Max Studio. Oh. Okay, silakan. Okey, dia kata, cikgu saya nak tanya, kalau warna tak sesuai boleh dapat markah tak? Oh, warna yang tak sesuai eh. Contoh eh, saya patah balik boleh eh. Saya patah balik eh, contoh warna markah ni eh. Kat sini lah katakan. Okey, inilah dia buat bunga raya. Warna merah kan? Okey, katakan dia buat tiba-tiba warna hitam. Alamak, warna hitam kan? Bergantunglah kepada pemeriksa. Kalau pemeriksa tu baik hati, dia buat, dia kata, ini kira warna ni. Maka dia bagi markah. Ada pemeriksa yang dia kata, ni tak boleh. Ini bunga raya, takkan warna hitam. Dia bagilah markah yang, dia tak bagi markah lah. Okay, menjawab tak tu? Siapa yang assessment studio ni? Bagus soalan tu. Okay, terima kasih soalan tersebut. Sebagai ambil itibar pelajar-pelajar lain eh. Okay, kita pergi yang lain eh. Contoh macam ni lah. Ha, kalau buat macam ni eh. Yang ni dibuat warna dah apa tu? Allahumma sholli ala Muhammad. Tanaman ni, tanam sayur ni dibuat warna merah katakan. Sesuai tak? Ada tak tanaman yang berwarna merah eh? Sayur warna merah? Kalau dia kata bayam merah? Bayam merah. Boleh terima. Okay. Label. Okay. Warna memainkan peranan. Susun atur. Kekemasan. Struktur lakaran yang betul. Baik. Ini penting eh. Saya sangat penting. Nanti saya tekankan eh. Pelajar-pelajar tingkatan 5, sila pastikan. Cuba lihat daripada lakaran awal ni. Bahagian sini, sebelah kanan sekali ni. Eh. Bermula daripada set pemasa ataupun dalam bahasa Inggeris ni ialah timer. Okay. Kemudian ada wire yang masuk ke dalam
larutan bagi nutrien ini, wire ini akan pergi kepada pam air. Okey. Apa tujuan pam air ini dan apa tujuan plug ini? Plug ini akan menjana, apa tu elektrik akan dibekalkan kepada pam dan pada waktu tertentu pam boleh mengepam air naik ke atas. Kemudian air akan turun mengikut alur yang telah disediakan oleh siapa, murid. Contoh macam itulah, dia akan turun balik. So ini ialah struktur lakaran yang betul. Baik, kalau murid-murid lihat sekalian, murid-murid lihat lakaran ni, yang ni dia buat dua tingkat. Cikgu boleh tak saya buat setingkat? Boleh, tak ada masalah. Dia masih lagi dikenali sebagai hydroponic NFT. Yang ni bertingkat. Ada NFT yang satu tingkat. Boleh, tak ada masalah. Ni boleh. Tapi pastikan label. Berapa? 4. Warna. Minimum berapa? 3. Susun atur, betul. Oh, susun atur macam mana? Oh, ni dia punya takungan sini. Ha, kalau ni kan, nampak macam betul tak? Betul. Nampak tak ni? Takungan air dia. Okay. Ini takungan air dia. Ni kalau cantik, air dia macam ni. Separuh macam ni lah. Ha, susun atur yang betul. Dan kemas. So, lakarlah. Dia tulis ni, takung. Pokok. Kalau dia tak tulis pokok, dia tanam, dia buat label sayur bayam. Boleh terima? Tak ada masalah. Okay. Tangki nutrien, pump air. Ha, ini dia, cikgu, ini saya tulis timer. Saya tak tulis set pemasa, saya tulis bahasa Inggeris. Boleh diterima bagi label yang berbahasa Inggeris. Okay. Larutan baja. Inilah sistem hidroponik, iaitu jenis yang ke lakaran yang keenam dalam silibus tingkatan 5. Okay. Ini bagi sistem hidroponik juga, tapi markah kurang daripada aspek warna. Warna dah tak ada ni, hitam putih ni. Okay. 3 markah boleh hilang di sini. Okay. Baik. Kita pergi kepada yang ketujuh. Sistem aerofonik. Sintasi ingat. Cuba kita ingat balik. Hydro. Hydro ialah air. Aero yang kat sini ni maksudnya ialah udara, semburan ni, semburan. Aero, ingat aeroplane. Bila aeroplane, dia melibatkan udara. So inilah sistem aerofonik. Markah yang sama, labelnya, daripada labelnya, ingat tadi label ialah sebanyak 4 minimum, warna minimum 3, susun atur, pastikan betul, kekemasan, kemas tak lakaran ni, dan struktur lakaran yang betul. Tolong murid-murid, kalau yang dah tong tangki nutrien ni, kan ada pembaris, lukislah menggunakan pembaris. Janganlah gunakan free hand. Okey, melainlah tangan tu tak menggeletar, boleh je terus-terus, cantik. Saya tulis sap, lurus sebiji macam ni. Itu dah tak kemas kan? Jadi kita nak kemas, kita pastikan kemas, maka adakanlah pembaris kat sini. Okey. So inilah pam air. Ingat eh. Cuba lihat balik. Tadi hidroponik kita ada timer kan? Sama kan? Lukis timer. Tengok pelajar ni buat. Dia lukis macam ni je lebih kurang. Tapi ada bentuk sedikit dan dia labelkan. Kalau tak ada label ni, katakanlah set pemasa ni tak ada. Cikgu nampak apalah yang dia buat ni. Nampak macam pintu keselamatan. Macam itulah kan? Tapi bila dia buat macam ni ada label, maka terimalah sebagai satu markah. Kemudian air dipam naik ke atas, kemudian ni ialah semburan percikan air ke akar. Itu sebab dikatakan sebagai aerofonik. Okey. Ini bagi yang markah aspek markah markah bagi aspek warna dah tak ada lah. 3 markah boleh hilang. Okey. Di bawah aerofonik tadi ni okay. Lakaran yang ketujuh dalam silibus tingkatan 5. Okey, yang ke-8. Sistem fertigasi sama sama juga. Okey, label, warna, susun atur kekemasan, struktur lakaran yang betul. Okey. Bayangkan, okey, yang ni ada peringatan daripada rakan guru saya iaitu Cikgu Nordin Cikgu Nordin bin Ishan, dia kata macam ni. Bagi sistem fertigasi, sistem fertigasi ni ataupun sistem penanaman yang lain, pastikan lakarannya mengikut urutan ikut urutan ni. Ini daripada plug, daripada ini ialah timer. Lepas tu pergi ke mana? Betul tak struktur lakaran dia? Pergi kepada pam air. Pam air, dia mengepam air daripada tangki nutrien pergi ke setiap polybag. Okey. Baik, cikgu.
apa kata kalau saya tak lukis gambar pokok? Apa jadi? Adakah markah dipotong? Okey, markah tak dipotong sebab melainkan kalau label hanya ada tiga, maka tiga sahajalah. Bermaksud kalau cikgu saya tak lukis pokok, saya tak label pokok tapi saya label ini kepala penitis, ini part poli, ini polybag, ini pam air. Dah cukup empat cikgu. Okey, so macam mana? Boleh diterima empat markah tapi cuba kita cuba rasionalkan. Dia nanti kan murid, cikgu saya baru tanam, memang tanam empat pokok lah cikgu. Okey, itu jawapan daripada murid. Jawapan daripada pemeriksa, lukislah. Kita nak tanam fertigasi, sistem fertigasi ni entah pokok. Ingat tak kerja khusus bila lakaran untuk burung puyuh, saga puyuh tadi, kita lukis puyuh dia kan untuk kerja khusus. Apa salahnya kita ambil langkah berjaga-jaga lukis gambar pokok pada setiap polybag ni. Okey. Dan ya, yang kedua segi saiz eh. Saya ingat, cikgu ingatkan lagi. Saiz. Cikgu Asif, ada soalan daripada Edina Syuhada. Dia kata, cikgu saya nak tanya, kalau dalam soalan dia tak minta warnakan, kemudian kita pun tak warnakan, jadi markah untuk aspek warna dipotong ke? Okey, biasanya soalan perperiksaan memang dia tak kata warna, dia suruh lukis lakar. Lukis dengan lakar beza tau. Lukis tu kita kena ukur dengan tepat. Lakar kita gunakan freehand. Okey. Bila melakar ataupun melukis bagi setiap soalan yang berpandukan kepada lakaran ni, silalah warna. Walaupun dia tak kata tak ada warna. Warna. Sekurang-kurangnya tiga. Okey. Sebab kebiasaannya markah warna tu memang ada. Okey. Menjawab tak soalan saya Irdina Syuhada? Boleh. So itu soalan saya lah, jawapan daripada cikgu sendirilah. Warna. Walaupun pada soalan tidak diminta untuk mewarnakan. Okey. Okey, ada soalan lagi cikgu Asif? Okey, silakan. Okey, daripada Ses Max Studio, dia nak tanya lagi. Okey, kalau ejaan label salah, boleh diterima tak? Sama ada dalam BM ke ataupun BI? Okey. Ejaan dia salah. Label salah. Contoh set pemasa set pemasa ni dia tulis sebagai timer. Betul. Boleh dikira markah. Okey, itu satu aspek Dia berbahasa Inggeris. Okey, itu yang pertama. Yang kedua, dia tersalah eja. Katakanlah set pemas. A tak ada. Contohlah set pemas. A tak ada. Macam mana kalau pemeriksa tu dia tengok boleh faham lah. Dia sebenarnya terlupa nak letak A tu. Maka diberilah markah. Okey. Ini cikgu minta. Selesai semua murid menjawab soalan perperiksaan SPM. Jangan lupa Wah, saya sudah merdeka. Tak boleh macam tu Ingat Seterusnya, kertas soalan murid-murid semua akan diserahkan kepada pemeriksa-pemeriksa ni Mereka akan menanda. Ingat pemeriksa-pemeriksa ni manusia juga. Mereka penat menanda, nak menanda tu kan. Kadang-kadang ni banyak sangat nak kena menanda satu orang pemeriksa. Maka langkah seterusnya untuk murid-murid, doa. Jangan lupa doa kepada Allah SWT, kepada yang bukan Islam, kepada Tuhan masing-masing. Doa supaya pemeriksa yang menanda kertas jawapan murid-murid ni diberikan badan dan sihat yang cergas supaya boleh memberi markah yang maksimum. Itu penting tu. Kita dah berusaha menjawab. Usaha yang kedua, bertawakal. Berdoalah pada Allah Ta'ala. Okey, Cikgu Mas? Okey, alright. Okey, nice. Kita pergi seterusnya. Ini sistem fertigasi. Ini yang ketujuh. Fertigasi tadi yang ke-8. Lakaran yang ke-8. Inilah lakaran yang ke-8 dalam silibus tingkatan 5. Okey, ini yang tidak berwarna. Markah masih kurang dari aspek warna. Sama juga. Kebanyakan kalau tak ada warna, dia akan hilang tiga warna. Okey, baik. Kita pergi kepada yang ke-9. Okey. Yang ini, soalan ini di bawah tajuk mekanisasi pertanian. Bawah tajuk ni, murid-murid boleh lihat buku teks muka surat 78. Soalan lakaran ni boleh, di bawah tajuk ni boleh keluar untuk bahagian A mahupun bahagian B. Okey. Di bawah mekanisasi pertanian ada tajuk kaedah pembajakan. Kaedah pembajakan yang pertama ialah sehala.
Yang kedua ialah casting. Yang ketiga ialah terkumpul. Dan yang keempat ialah cara pusingan. Ini ialah kaedah pembajakan. Okey, boleh bahagian B dan boleh di bahagian A. Dan jumlah markah bagi setiap lakaran ni 3 hingga 5 markah bagi lakaran tersebut. Okey. Contoh macam ni. Rajah 2.3 dan rajah 2.4. Rajah 2.3 ni pembajakan sehala. Kenapa dikata sehala? Satu arah. Sehala tu satu arah. Ini ialah pelan lantai tanah. So dia macam ni lah. Dia membajak macam ni lah. Okey. Baik. Cikgu, lakar macam mana ni cikgu? Kalau bahagian B, bahagian A. Bahagian A mungkin dia lakar macam ni je. Perlu warna tak cikgu? Kalau bahagian A, bahagian A bila melakar jarang sekali markah warna itu ada. Sila ingat eh. Bahagian A, markah warna memang jarang ada. Markah warna. Tapi untuk bahagian B, markah mewarna ada. Okey. Okey, kemudian rajah 2.4, ini pembajakan casting, dia pusing pada kawasan lantai tanah tersebut. Dia pusing kan ke bawah ni. Okey, inilah pembajakan casting. Okey. Dan yang ketiga di bawah tajuk ini iaitu pembajakan, pembajakan terkumpul 2.5, terkumpul. Okey, dikumpulkan. Okey. Dan yang keempat di bawah mekanisasi pertanian iaitu jenis kaedah pembajakan iaitu pembajakan cara pusingan. Okey. Ini mungkin dalam soalan untuk bahagian A boleh keluar. Macam mana dia boleh keluar? Contoh, diberikan gambar dan murid dikehendaki menyatakan kaedah pembajakan tersebut. Itu soalan pertama boleh keluar eh. Ataupun yang kedua, soalan dikata lakarkan kaedah pembajakan terkumpul. Maka lakar macam inilah. Macam inilah. Okey, pusing macam ni. Traktor, cikgu lukis traktor tak betul. Tak apa. Lukis traktor mungkin segi empat ke, labelkan traktor. Macam itulah contoh macam tu. Cikgu Asif. Ya, ya, ya. Cik. Kalau lah kan anak panah tu dia apa tersalah. Salah. Okey. Bagus-bagus soalan tu cikgu Mas eh. Okey. Apa kata kalau soal markah, bukan markah, anak panah salah. Memang salah lah. Contoh salah macam lah. Ni. Ada kan? Anak panah macam ni. Traktor kat sini. Macam mana traktor boleh patah balik kan? Itu dah memang salah. Tak markah lah ya. Tak ada markah kat sini. Satu pun tak dapat. Kalau kata bahagian, kalau kata bahagian E lah, dia kata lakar kan kan? Dapat dua markah, satu markah kat sini. Memang satu markah habis kosong. Okey. Okey. Ni okay. Ada soalan lagi ni Cikgu Asyik. Boleh boleh, silakan. Tapi berkaitan dengan hidroponik tadi tu lah. Okey, boleh. Okey, ni daripada Nur Jamilah. Dia kata, sorry cikgu lambat. Okey, dia nak tanya. Untuk hidroponik NFT, kena buat berapa tingkat? Okey bagus. Cikgu patah balik kepada slide yang sebelum ni eh. Sekejap eh. Okey, hidroponik. Balik sekejap ya. Okey. Hydroponik ni. Baik. Untuk hydroponik ni berapa tingkat nak buat? Boleh satu tingkat. Tak ada masalah. Boleh. Hydroponik ni kita ada bertingkat. Ada setingkat, dua tingkat, tiga tingkat. Tak apa. Satu tingkat pun boleh. Tak ada masalah. Adakah markah ditolak? Tak. Ingat, tengok tak ni paparan cikgu ni. Markah daripada aspek apa? Label. Warna. Susun atur. Dah betul lah ni. Hydroponik ni susun atur. Ada apa tu, mangkuk ni dalam hidroponiknya, kekemasan, struktur, lakaran yang betul. Memang betul lah ni. Walaupun setingkat, tetap dinamakan sebagai sistem hidroponik NFT. Okey, menjawab eh, Cikgu Mas? Okey, menjawab. Okey, okay. Ada lagi tau Cikgu Asyik? Sila, silakan. Okey, ni daripada Nur Azlina. Dia kata, Cikgu saya nak tanya, untuk lakaran sistem fertigasi tapi tak ada daun atau bunga. Adakah markah ditolak? Okey. Baik. Markah dekat sini, aspek ni, ada tengok. Lihat tak kat bawah ni, struktur lakaran yang betul. Okey. Dia dah lukis dah ni. Okey. Mangkuk yang ada berisi span, kemudian ada akar. Dia ada akar tapi tak ada pokok. Macam mana eh? Okey. Yang ini berhati-hati. Kalau kena pemeriksa yang strict, yang tegas, yang rigid, dia kata tak boleh, salah. Okey.
Tapi kalau kena yang pemeriksa yang kata okey, oh boleh ni terima sebab dia baru tanam, ikut rasional. Okey, bergantung kepada pemeriksa. Itu saya maklumkan tadi pada murid-murid. Silalah berdoa, mohon kepada Allah lepas hantar kertas jawapan tu, pemeriksa yang menanda kertas pesan tu dipermudahkan untuk memberi markah. Satu. Yang kedua, untuk kita selamat, lukislah pokok. Okey, pelajar murid yang bernama Nur Azlina, lukis. Kita nak selamat, lukis. Jangan tak lukis. Andai kata terlupa. Label 4 kan? Boleh 4, warna 3 kan? Jadi itulah yang kena, yang dititik beratkan lah. Boleh, tak ada masalah kalau tak lukis pokok. Tapi sangat digalakkan, lukislah. Okey Cikgu Mas, ada apa lagi Cikgu Mas? Okay. Ada lagi soalan? Ya. Daripada Hazim Fahmi, dia kata cikgu nak tanya, kalau lukis dan label guna pen dapat markah juga tak? Lukis dan label guna pen. Lukis dan label. Kalau lukis guna pen, kalau label guna pen. Okey. Soalan tu macam tak fokus, tapi saya fahamlah. Cikgu fahamlah maksudnya. Saya faham maksudnya macam mana. Kalau katakanlah dia guna pen berwarna ada tiga, dia guna pen tu. Boleh, tak ada masalah sebab dia tiga jenis warna kan. Berwarna kan? Berwarna dia kan? Rasanya saya rasanya dia anggap benda tu pen tu berwarna. Berwarna. Contoh, kan ada yang pen jenis yang top tekan warna hijau, top tekan warna biru, top tekan warna merah kan. Kebetulan tu je yang dia ada. Asalkan pastikan warna ada tiga. Yang kedua, pastikan kemas bila guna pen. Jadi bila lakar ni digunakan pen, kemungkinan soalan daripada Hazim Fahmi tadi tu, dia lukis, dia guna pen. Tak ada masalah. Lukis guna pen tak ada masalah. Lukis je guna pen. Okey? Asalkan nampak bentuk struktur lakaran yang betul dan kemas. Okey, cikgu Mas. Okey, baik. Okey. Boleh? Baik. Kita dah pergi pada ni tu. Kita dah pergi kepada yang terakhir tadi tu. Okey. Dan kita pergi, kita dah pergi pada sistem aerofonik. Kita dah pergi kepada aerofonik yang tidak berwarna. Sistem vertigasi kita telah bincangkan. Kemudian kita telah bincangkan mengenai sistem vertigasi yang tidak ada warna. Okey. Kita telah bincangkan mekanisasi pertanian. Okey, yang melibatkan apa tu, ada empat jenis lakaran yang boleh dibuat. Okey, daripada jenis kaedah pemajikan sahala, casting terkumpul dan juga cara pusingan. Okey, baik. So bermaksud, saya ulang balik eh. Baik. Ada lagi slide tak? Saya tengok ada slide lagi tak? Dah habis rupanya. Okey. Jadi bermaksud, okey, untuk rakan-rakan, untuk semua murid-murid sekalian dan semua rakan guru, okey, semua rakan guru, okey, sentiasa saya ingatkan sekali lagi untuk kepada murid-murid sekalian, kita telah bincangkan tadi ada dua silibus, silibus tingkatan 4, silibus tingkatan 5. Kita dah bincangkan di silibus tingkatan 4 ada tiga jenis lakaran yang boleh disoal kepada murid. Yang pertama, perumahan poultry iaitu pelan lantai. Yang kedua, perumahan poultry juga iaitu sangkar puyuh. Yang ketiga ialah reka bentuk perumahan poultry iaitu yang jenis pisang sesikat ke, itu satu. Tingkatan 4, tiga soalan boleh dikeluarkan untuk bahagian lakaran. Tingkatan 5 pula ada lebih kurang berapa tadi? Ada 14. Okey. Ada 14 ke? Ada 5, ada 14, lebih kurang 14 lah. Okey. Sorry, minta maaf. Okey, ada lebih kurang 11 soalan daripada struktur dalaman tumbuhan. Okey, yang pertama akar, yang kedua batang, yang ketiga daun. Tiga. Okey, kemudian struktur anatomi bunga, yang keempat. Okey, kemudian struktur hidroponik, sistem penanaman hidroponik, aerofonik, vertigasi dan seterusnya. So ada lebih kurang 10 soalan, 10 lakaran yang boleh dihasilkan pada bahagian silibus tingkatan 5. Okey. Okey. Ni ada soalan lagi ni Cikgu Asif. Daripada pelajar Muhammad Arif, okey, dia kata bagaimanakah jika lakaran landscape pertanian
yang kita buat itu dua kali tapi masih lagi tahap penilaiannya kurang mendapat kelulusan. Bagaimana tuan? Macam mana dua kali tu eh? Adakah dilukis dua kali benda yang sama ke? Contohnya tadi vertigasi. Adakah dilukis dalam satu kertas soalan tu dua lakaran ke? Kalau dah dua lakaran yang dilakarkan oleh murid, maka dah membazirkan masa. Apa kata kalau dibuat satu lakaran yang betul tapi kemas? Saya rasa dia macam tak confident rasanya kot. Oh, tak confident. Oh, contoh jadi, macam ni. BMB dia bagi dua lakaran. Okay. Betul. Situasi yang kedua macam ni. Contohnya, dia suruh lukis struktur anatomi bunga. Struktur anatomi batang. Struktur dalaman kan? Batang kita ada dicotyledon, ada monocotyledon. Betul eh? Dia lukis dua-dua. Dia tak tahu mana satu, dia lukis dua-dua. Dia lukis untuk lakaran monocotyledon, dia lukis untuk lakaran dicotyledon. Maka pemeriksa akan melihat lakaran yang betul. Dia akan pilih yang satu. Yang salah tu dia tetap salahlah. Dia akan tanda apa sahaja murid-murid tulis jawapan dalam buku soalan mahupun lakaran yang dilakar, pemeriksa akan setiap satu dia akan tanda. Okay. Kemudian pemeriksa akan melihat di manakah markah yang boleh diberi kepada murid. Ingat eh, tugas pemeriksa ialah untuk memberi markah yang sebaiknya kepada murid. Maka tugas murid jangan biarkan kosong. Kalau tadi betul tak? Betul tak? Dia punya mana? Langkah berjaga-jaga dia, dia lukis dua-dua. Satu dicotyledon, satu monocotyledon. Dia tak tahu mana satu. Jadi itu mungkin langkah berjaga-jaga boleh. Tak ada masalah. Teruskan. Boleh je. Okey. Cikgu Asyik ada soalan lagi. Daripada pelajar Nurul Saadiah Said. Dia kata, adakah lakaran wajib dalam bentuk 3D? Dia kata minta maaf cikgu sebab dia lambat join dia kata. Tak apa. Okey. Adakah wajib dalam bentuk 3D? Okey. Tidak wajib bentuk 3D tapi cuba kita fikirkan eh. Kalau lakaran dalam untuk struktur anatomi daun, kita boleh lukis 2D, tak perlu 3D. Tapi kalau sangkar puyuh dilukis 2D, macam mana nak lihat bahagian dalaman struktur dalam dia eh? Itulah yang bahagian B merupakan soalan analisis. Inilah yang membezakan murid yang boleh berfikir lebih jauh, yang memberikan lakaran yang berbentuk lebih bagus berbanding dengan murid yang alah sekadar-kadarnya dilukis lah asalkan ada. Dia lukis 2D. Satu muka je. Maka dekat situ struktur lah, struktur dalaman, struktur lantai dalam tu tak dapat dilihat. Okay. Jadi macam sangkar puyuh tu kita boleh lukis 3D. Jangan lukis 2D. Tapi untuk yang struktur anatomi daun tu kita boleh lukis 2D dan nampak bentuk dia berbanding dengan 3D. Diharap menjawab, saya menjawab sebaiknya lah soalan tersebut. Saya menjawab mestinya. Okey. Itulah nampak sini. Rasanya soalan lagi tak soalan. Okey. So nampaklah kat sini lakaran tu markah memang besar lah. So memang kena tekankan lah ya. Betul-betul. Saya ingatkan pada diri saya sebagai seorang guru, kepada rakan-rakan guru saya lain, rakan sejawatan, tetapi khusus untuk murid-murid yang menonton pada hari ini, lakaran ini kalau ada sila buat, markah dia banyak dan dia mudah untuk skor bahagian sini. So buatlah bahagian lakaran ni. Mudah aja dengan lakar sahaja. Banyak markah kat sini. Label tadi berapa? 3 kan? Label 3 kan? Ke 4? Label 4. Mewarna 3. Struktur lakaran tu betul. Kekemasan ada, maka kalau tak, asalkan lakar. Okey, jangan biarkan kertas soalan murid-murid kosong. Kalau kosong, pemeriksa tak boleh nak beri markah. Tujuan pemeriksa ni nak membantu murid. Murid dah menduduki, kesian. Murid-murid ni ramai ni dah duduk, dah belajar 2 tahun dan situasinya ada belajar di rumah. Bila keluar soalan tersebut, kalau tak dihasilkan, kalau dinilai, macam mana pemeriksa nak memberi markah? Pastikan ada jawapan. Okey. Okey.
Okey. Ni ada soalan daripada Nur Farizan Abdul Rahim. Dia kata maksudnya tiada kriteria kreativiti dinilai dalam lakaran. Betul ke? Ya, betul. Ya. Sebab macam ni, cuba lihat balik. Kreativiti tu macam mana? Melainkan soalan pada bahagian lakaran untuk puyuh. Kan? Mm-hmm. Sangkar puyuh. Ha, itu mungkin boleh ada kreativiti. Tapi kalau untuk lakaran anatomi daun, boleh tak kita buat kreativiti? Tak boleh. Sebab itulah struktur yang berkenaan. Anatomi daun, anatomi batang, anatomi bunga, strukturnya, itu dah ada. Dah tak ada kreativiti. Tapi kalau struktur untuk sangkar puyuh, itu boleh. Soalan boleh ditambah kreativiti. Contoh, bagaimana nak menjadikan sangkar tersebut mudah alih? Maka pelajar lukis pada bahagian kaki sangkar puyuh tersebut, roda contohnya. Itu salah satu kreativiti. Contoh yang kedua, alat pemegang yang lebih, yang orang kata apa tu, fleksibel, yang boleh mudah dipegang. Itu salah satu kreativiti. Jadi soalan tersebut mungkin boleh pada bahagian sangkar puyuh, tapi tidak pada bahagian struktur anatomi. Sebab struktur anatomi itu dah menjelaskan, itulah memang itu asas dia, itu gambaran. Okey, saya diharap jelaslah jawapan yang saya berikan kepada berdasarkan soalan yang tadilah. Setakat ni alhamdulillah ramai yang memberi komen daripada Maimunah Mahmud, pengonsen ini sangat bermanfaat. Okey, daripada SMK Mendiri Iskandar Puteri. Ramailah yang mengatakan pengonsen ini sangat bermakna dan dapat dimanfaatkanlah untuk nanti untuk insya-Allah dalam SPM. Alhamdulillah. Insya-Allah semoga dipermudahkan semua urusan untuk murid-murid sekalian. Saya sendiri, bagi pihak saya sendiri, cikgu Hasif, saya doakan semua murid pertanian, khususnya murid pertanian Allah tingkatan 5 khususnya yang akan menduduki SPM ni. Okey. Saya doakan semuanya mendapat keputusan yang cemerlang, bukan sahaja untuk subjek pertanian, malahan subjek-subjek lain. Supaya dipermudahkan. So, saya doakan juga dipermudahkan semua pelajar boleh menulis, menukarkan apa yang ada di kotak fikiran ke dalam bentuk penulisan dalam kertas jawapan. Semoga dipermudahkan, insyaAllah. Okey. Ramai kata terima kasih. Sangat bermanfaat. Sangat jelas. Okey. Terima kasih semua. Okay, right. Okay. Ada lagi nak soalan ke? Ada apa-apa lagi? Okay. Boleh. Ada masa lagi ni. Boleh teruskan. Okay. InsyaAllah kalau tak jelas boleh tanya pada guru masing-masing. Di mana-mana jangan. Okay, saya tambah sikit ni Cikgu Masamizan. Okay. Kalau waktu PDPR ni, katakanlah ni, jangan malu, jangan segan. Tanyalah cikgu. Cikgu-cikgu ni sedia membantu sebenarnya. Kalau tak dapat telefon, WhatsApp lah. Cikgu-cikgu ni memang sangat bagus ni. Berdedikasi ni. InsyaAllah semua rakan guru ni memang bagus. Cuma tugas anda sebagai seorang murid sentiasa berusaha cari jalan untuk mendapatkan ilmu. Tak daripada cikgu mahupun daripada guru. Okay. InsyaAllah. Hanif daripada Umi Baisara. Terima kasih cikgu. Sama-sama. Okay, right. Rasanya, okay, Farah Afika, terima kasih cikgu. Okay, right, mungkin sama-sama. Okay, ada kita rasanya macam dah tak ada lagi ni cikgu Asyik. Alhamdulillah. Yeah. InsyaAllah jelas lah penjelasan kita hari ni. Okay, so okay, tanya dan terima kasih kepada penganjur. Okay, alhamdulillah. Okay, so sampai sini saja ke? Okay, alright. Okay, terima kasih yang tidak terhingga kepada yang dihormati Encik Muhammad Hasif bin Abdul Hamid atas kesudian beliau berkongsi ilmu sebentar tadi. Semoga Allah SWT kurniakan setinggi-tinggi kebaikan kepada beliau dan semoga semua penonton dapat memanfaatkan ilmu yang telah dikongsikan bersama sebentar tadi. Tuan-tuan, puan-puan sekalian, untuk makluman, tahun ini Unit TVET Sektor Pembelajaran Jabatan Pendidikan Negeri Johor akan menjalankan 23 siri
webinar yang mana pelbagai input dan ilmu pengetahuan telah direncanakan khusus untuk guru-guru dan murid-murid di seluruh Malaysia. Berikut adalah jadual sesi webinar TVET JPNJ. Untuk makluman, sesi webinar yang terdekat pada 21 Oktober 2021 iaitu hari Khamis ini untuk mata pelajaran reka bentuk dan teknologi. Oleh itu, marilah kita bersama-sama merebut peluang untuk mendalami ilmu dan meraih sijil serta melengkapkan latihan dalam SPLKPM rakan guru masing-masing. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan komen untuk sama-sama mendapatkan perkembangan serta informasi terkini dari channel YouTube Unit TVET JPNJ. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, pautan kehadiran telah pun dipinkan dalam ruangan chat channel YouTube Unit TVET JPNJ dan poster link kehadiran yang memaparkan QR code akan dikongsikan pada akhir siaran ini. Oleh itu, teruskan menuntut ilmu dan saya akhiri sesi webinar siri ke-11 pada hari ini dengan dua rangkap pantun. Banyak keluk kepenarik, keluk tumbuh pohon kuini. Nan elok ke bawahan balik, nan tak elok tinggallah di sini. Bunga dedap di atas para, anak dusun pasang pelita. Kalau tersilap tutur bicara, dimari disusun maaf dipita. Dengan itu, saya mengundur diri dan terima kasih. Wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.